Numbers. German language. Zahlen. Deutsche Sprache. 0. 0. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 90. 90. 100. 100. 1000. 1000. Million. Million. Billion. Milliarde. Don't forget to subscribe to our channel. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren.